jalan. Tolong, tolong. Hei, hei. Jangan bergerak, jangan bergerak. Hei, apa itu, hei? Jangan bergerak, jangan bergerak. Mas. Kau merunduk kau, merunduk kau. Merunduk kau. Merunduk kau, merunduk kau. Mas, hei. Merunduk kau. Mas. Merunduk kau. Kita lagi live. Jangan ada yang bergerak, jangan ada yang bergerak. Merunduk kau. Merunduk kau, saya bilang merunduk kau, merunduk. Iya. Jangan ada yang bergerak. Jangan ada yang bergerak, kau. Riri. Ya, jangan ada. Kau. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Polisi. Angkat tangan. Warga Jakarta. Astagfirullahalazim. Tiarap.